Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memulakan majlis dengan mulut kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kena baca tadi dengan kita. Kau teruskan lah. Okey. Okey. Rasa bersalah pula nak berbodoh-bodoh. Betul lah, kita mengharapkan something yang kita sampaikan tu betul-betul baik. Ya lah, betul lah. Dan dipandukan Terima kasih Ustaz. Apapun, terima kasih banyak-banyak kerana masih setia bersama kami. Yang belum subscribe, silakan subscribe. Minta tolong share pada kawan-kawan, teman-teman. Oh ya, lupa Rafiq. Kalau kau perhatikan, kita sudah mula punya teman-teman dari seberang. Teman-teman? Jadi seharusnya kita berterima kasih. Berterima kasih kerana sokongan mereka. Aku pun tak tahu jadi ke tak. Ya, aku tahu. Nanti kita tunggu editor lah. Nanti dia tolong masukkan. Maafin, kami tidak mempunyai cukup kaki tangan untuk tambah subtitle dalam bahasa Indonesia. Anyway, terima kasih atas sokongan. Kan kita cuba yang terbaik supaya info ni boleh sampaikan pada semua orang. Right. So hari ni kita nak react pada Dr. John. Dr. John. Episod 5. Ini yang diminta-minta ni. Kurasuko, nebu jangge ga toseodo tongchungeul janeo neukkeul suga eopneun. Continental insensitive to pain rate and hydrosis. CIPA 환자. Berkali-kali diminta. Every time kita buat reaction mesti akan ada komen je. Without fail eh. Macam tak boring rasa minta penyakit sipar. Sebab kata Dr. Kamal kata dah jadi macam zikir. Setiap kali komen mesti akan ada orang minta CIPA, CIPA. Tak tahu sebut macam mana. CIPA ke, SIPA ke, CIPA ke, KIPA ke. Tak apa, kita tengok. Episod 5, minit 39. Sampai apa ni? Sampai 54. Okay. Sorry. Respect lah. Okay, bismillah. Dia teringat balik. Saya dia pun tengok rekod dia jadi sendiri. Base. Kau komen dulu lah. So gitulah cerita. Aku cuba goreng sampai kau datang balik. Okay lah. Sweet ni. Berapa minit lah? Lama lah? Berapa minit lah? 34. Sampai lah. Pergi turun lah. Kenapa lah? Aku goreng lah. Pergi turun lah. Aku sembang-sembang. Minta dia orang undi. Pool ke apa-apa. Bling! Dia trafik pun dah ada. Bling! Betul. Jangan carut. Kau carut ni? Apa dah tadi? So, macam tu lah cerita CIPA. Dengan CIPS. Okay. Gitu lah. Kesimpulannya Dr. Johan cara lah. 10 saat dia boleh diagnose. Itu nama dia spot on diagnosis. Tapi untuk penyakit CIPA Dr. Johan tu kita... Johan lagi? Dr. John. Itu kita tak tahu sangat. Siapa Johan angkat tangan? Komen bawah banyak-banyak. By the way, nice lah. Sebab benda ni benda baru. Benda rare. Kita pun tak tahu. At least bila ada yang sejarahnya tu, kita pun buka buku balik. Betul lah. Kita pun cari balik, research balik. Punya tak pernah belajar pun. Benda rare. Ya, yeah, benda rare. Sangat rare. At least dapat tahulah sikit. Actually, aku teringat juga masa medical school dulu. Bila kita dapat jumpa rare disease kan. Excited. Excited. Tapi in the end, bila masuk ni exam apa semua, especially semua, dia akan cakap balik. Alah, rare tu rare lah. Memanglah rare. Tapi what you have to know is common things lah. Because tu yang nak practice kan. Betul kan fikir. Yang common kau tak boleh settle, tiba-tiba yang rare boleh 100% power kan. Master the basic first. But anyway, thank you so much for the suggestion. So hopefully kita boleh dapat lagi suggestion menarik daripada korang semua. Teruskan suggest. Rasa kita boleh conclude up. Boleh. Conclusionnya sila subscribe. Jangan lupa tekan loceng dan subscribe dan share pada kawan-kawan yang lain. Sebenarnya YouTube teman-teman. Dia boleh mention eh? Ha? YouTube boleh mention orang kat bawah? Tak boleh kan? Boleh mention orang bawah, tak sure. Reply. Oh, yang reply je boleh. So, korang kena ni lah buat kerja sikit. Copy link, letak kat Facebook ke Twitter. Oh, thank you. Thank you. Kau pesan ni dah. Terima kasih, Mas. Okay, alright. Itu saja. Terima kasih banyak. Kita jumpa lagi untuk reaction yang akan datang. Terima kasih. Bye-bye. Assalamualaikum.